nak pergi buat rambut, nak shoot pre wedding, nak rambut cantik-cantik. So nak buat dekat Hair Tric And Lashes, dekat my town. That's the place. Dia dekat dengan Sukia. So ni kini kita nak cuci the scalp. Clean the scalp. So oh my Sedapnya. Sedapnya rasa dia rasa sejuk-sejuk. So this is the product. Wah, siap pusing eh. Buat sambal. Buat sambal. So kalau nak tahu, rambut pun kena ada masak. Sekarang kita letak number 4. This one I put for you, this one is to give some strength to your scalp and reduce your hair fall. Asal kau duduk sebelah aku je? Nampak kita try adik-adik. Yang ni, so cute gems. In the same time, we'll lock the ampoule dalam you punya scalp tadi ada tak? So dia tak sakit. Dia bunyi je. Okay, after. Nanti tengok. Tapi dah bersih. Apa perbezaan? Before. After, bersih. Letak outer screen gel berdua. Sebab terlalu kering. Yes. This is gel based, so it can last longer than the previous one. Saya tengah buat rambut. Part 2. Emily pula ambil alih pak. Dia punya extension ni nampak tak kecil je. Station dia tebal tau, rasa sakit semua ni macam nak tak macam tak rasa bestnya si kalau you ikat ah nampak ha tak apa nampak dah ice cream buat pendek je tak dalam kursi ni sambil buat kuku feeling habis. Thank you.
kalau korang nak buat extension rambut yang tak sakit dan sekejap je, datang dekat Mantau ataupun Bangsa. Okay? Yang paling best pasal extension ni, dia tak sakit langsung. Dan ni nipis-nipis kecil dan sekejap. Setengah extension kan kalau kedua dia balut lama gila dikit-dikit-dikit. Lepas tu korang akan rasa macam rambut korang tertarik dan kedikit besar-besar kat ini. Tak, memang tak rasa apa-apa pun. Memang macam kepala ringan ni, tak rambut dah panjang. Sangat puas hati ya rambut ai. Thank you. Hey guys, I'm so in love with my hair. Dia pun buat kasut juga. Serius guys, tak tipu. Memang rasa sangat ringan. Best. Tak rasa sakit kepala. Tak rasa migraine. Memang ada migraine yang sangat kuat tau. So, setiap kali I buat extension, mesti kepala rasa sakitnya. Ini rasa tak rasa apa. Tak rasa apa-apa. I suka. Okay. Bye. Lagi meeting.